Assalamualaikum kawan-kawan saya Nur Syafiqah dari kelas 2 Al-Khawarizmi. Saya hendak berkongsi satu hadis yang bertajuk dua kegembiraan bagi yang berpuasa. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bagi orang yang berpuasa akan mendapat dua kegembiraan yang dia akan bergembira dengan kedua-duanya. Pertama, apabila berbuka, dia bergembira. Dan kedua, apabila berjumpa dengan Tuhannya, dia bergembira disebabkan kejaran ibadah puasanya itu. Muttafaqun alaih. Antara pengajaran hadis ini ialah Allah Subhanahu wa Ta'ala menjanjikan melalui lidah Rasulnya akan mengurniakan dua kegembiraan kepada orang yang berpuasa dengan mematuhi adab-adabnya dengan sempurna. Baik, itu sahaja dari saya. Kita jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum.